بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا جزيلا لجميع المشاهدين ومجتمعين الكرام وخصوصا للطلاب والمعلمين أهلا وسهلا ومرحبا بكم إلى برنامج سكسس ستام عشرين واحد أنتم معي شفика هنفيه وكيف حالكم جميعا الله يفتح عليكم أمين أمين رب العالمين اليوم ممتعة جدا لأننا سنتعلم عن الكيفيات. واستراتيجية لجواب الامتحان العرض والقافية ما هذا؟ ولكن قبل هذا جوم كتاب بركنا لكان غورو كتا جوم حيا ننظر Assalamualaikum dan selamat datang di Dedek TV KPM. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Ah, ha, maada uh, ustaz al Kurniawan Abdul Ghaffar. Bagaimana um. haluk ustaz? Alhamdulillah bilkhair. Alhamdulillah. Jadi ustaz, hari ini al-a'rud al-qafiyah. Ma Kita pun tertanya-tanya apakah itu dan apakah tips-tips yang bakal dikongsikan oleh ustaz. InsyaAllah. Jadi ustaz, ha, untuk permulaan ini mungkin format soalan akan dibentangkan oleh ustaz. Dipersilakan ustaz. Tafadhal. Terima kasih pada Shafika pelajar-pelajar uh, pelajar Allah Subhanahu taala sekalian insyaallah pada hari ini Ustaz akan berkongsi pada semua tentang satu madah dalam sijil tinggi agama Malaysia iaitu arud wal qafiyah baiklah kita akan pergi kepada uh, apa yang Ustaz nak kongsikan pada semua sukses tam 2021 pecutan bagi madah arud wal qafiyah Okey, ini ialah format soalan yang kita akan uh, hadapi pada bulan 4 nanti insya-Allah. Di mana ke Aruk Kofia ada dua kertas, kertas satu dan kertas dua. Kertas dua ni kita dah lepas dah. Kita dah buat video kan semua. Alhamdulillah, hmm. moga semua dapat markah yang tinggi insya-Allah. Dan sekarang kita akan fokuskan pada kertas satu iaitu jenis instrumen ujian bertulis, jenis item subjektif respon terhad, subjektif berstruktur. Bilangan soalan seperti yang kita sedia maklum ada lima soalan hmm. dan kita wajib untuk jawab semua soalan. Ha, maksudnya kita tak ada pilihanlah. Nak tak nak kita kena jawab semua. Jumlah markah 100 markah. So kita ada 5 soalan, satu soalan 20 markah, total semua 100 markah. Ha, ini kita kena buat sungguh-sungguh ni untuk dapatkan semaksimum yang mungkin. Wajarannya ialah 70% tempoh ujian yang diberikan selama 2 jam 30 minit. Maksudnya satu soalan kita kena buat dalam tempoh 30 minit insya-Allah konstrak, cakupan konteks dan aras kesukaran. Ha, kalau kita tengok aras kesukaran ni ada lima aras rendah, tiga sederhana, dua aras tinggi. Ha, sekarang insya Allah Ustaz akan cuba uh, kongsi dengan semua pelajar-pelajar macam mana untuk kita dapatkan aras rendah, sederhana dan tinggi ini supaya kita dapat bukan sahaja lulus tapi dapat keputusan yang cemerlang insya Allah. Okay. Hari ini insyaAllah saya akan kongsikan kepada semua pelajar-pelajar empat segmen. Okey, segmen ni selepas daripada format kertas arut kofia, kita akan tengok ilmu arut. Segmen kedua nanti kita akan tengok pada bahar-bahar yang mengandungi satu tafila. Segmen ketiga kita akan lihat pada bahar-bahar yang menggunakan dua tafila. dan segmen keempat yang terakhir iaitu ilmu qafiah. Okey, pastikan semua anak murid untuk fokus lihat satu-satu sebab ada beberapa perkara yang Ustaz akan kongsi pada semua pelajar. Mm -hmm. okay, kita akan pergi pada segmen pertama iaitu ilmu arut. Dalam segmen ni, insya Allah pertama kita akan tengok apakah tajuk yang kita telah pelajari. Ustaz yakin semua sekolah, semua pelajar telah habis dah silibus. Sekarang kita fokus macam mana untuk pastikan waktu menjawab tu kita dapat markah yang semaksimum yang mungkin. Ha, jangan sampai ada perkara yang kecil yang sepatutnya kita boleh dapat markah tapi kita terlepas pandang. Ha, jadi kita akan tengok apakah tajuk atau silibus mukarrar yang kita telah pelajari. Soalan contoh dan juga bagaimana untuk menjawab soalan-soalan yang akan mungkin ditanya pada kertas peperiksaan nanti pada bulan 4. InsyaAllah. Jadi inilah tajuk yang kita telah pelajari. Ha, dalam segmen pertama tajuk Qafiyah ni eh minta maaf tajuk Arud ni ada lima iaitu ilmu arud itu sendiri tafilat arudiyah zihaf wa illa kitabatul arudiyah dan yang terakhir mustalahat arudiyah lima je pelajar-pelajar eh, eh Syafiqah tak banyak kan? Lima hmm, je. Tak banyak Ustaz. Ah, je. Tapi lima tajuk besar ni di bawahnya, Masya Allah, banyak uh, item atau kalimah-kalimah yang semua pelajar wajib hafal ta'rif. Ta Okey? Seperti uh, pada tajuk arud. Uh, kita dah belajar arkan, kita dah belajar faedah, uh, kita dah belajar uh, kenapa dinamakan dengan ilmu arud Maksudnya semua pelajar kena hafal. Lima-lima ni semua kena hafal sebab soalannya sangat simple sebab menggunakan soalan uzkur, istakhriz, ma, taf'ilah atau arif. Jadi nak tak nak kena hafalkan supaya dapat jawab dengan tenang pada peperiksaan nanti insya-Allah. Seterusnya kita akan lihat pada soalan contoh. Okey, Ustaz dah beritahu tadi ada lima soalan. Satu soalan membawa 20 markah. Maksudnya setiap soalan akan ada empat. Ada alif, ada ba, ada jim dan dal. Di mana keseluruhan setelah ditambahkan jumlah markahnya akan kita dapat 20 markah. Jadi anak murid, pelajar-pelajar semua jangan sampai terlepas. Eh, walaupun empat markah nampak sikit tapi dia sangat memberi kesan kepada kita untuk capai pangkat muntas dalam arud qafiyah insyaallah baik kita lihat dah tadi soalan dia okey kita akan pergi pada bagaimana untuk menjawab soalan-soalan sekiranya bentuk soalan ni keluar dalam peperiksaan nanti insyaallah baik kita tengok pada soalan pertama man al-muxtari liilmiil arud wa min ayi qabilah Okey, Man kita dah tahu siapa pengasas ilmu arut. Syafika. Ya. Tahu tak agak-agak siapa pengasas ilmu arut ni? Masya Allah. Ilmu arut ni yang saya belajar sebentar tadi lah kan. Kalau kita lihat namanya Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Ah, ah, betul tak Ustaz? Betul Syafika. Jadi untuk menjawab kalau soalan macam ni, terus kita direct pada apa jawapan yang soalan ni nak. Man siapa? Jadi kita nak tak nak kena bagi nama pengasas ilmu arut tu. Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi. Dan ingat, dia ada dua soalan. Kenapa dua soalan? Dia ada darajatan. Dua, soal, dua markah. Maksudnya, akan ada dua soalan. Jadi, jangan sampai terlepas pandang dengan soalan yang nampak kecil tapi memberi satu markah itu. Wa min ay Dia daripada qabilah azdil basari. Ha, jangan. Eh, jangan sampai kita jawab satu tapi soalan kedua ni kita terlepas. Kita tak jawab. Ha, so kena alert, tengok betul-betul soalan tu ada berapa soalan yang dikehendaki. Kita tengok soalan yang kedua. Alif ada dua soalan. Okey, uzkur faidatain min fawaid dirasa ilmu al-arud. Okey. Soalan nak apa? Uzkur sebutkan faidatain, dua faidah. Okey, dalam kitab ataupun buku teks pelajar-pelajar semua, kita ada empat kan? Maksudnya keluarkan dua saja pelajar wajib hafal dan tulis jawapan tu dalam kertas jawapan nanti insya-Allah. Kita pergi pada soalan ba. Okey. Hati Ustaz dah kata arahan soalan sangat simple. Uzkur, istakhriz atau arif hati tentukan. Mm -hmm. Okey, naui dua nau pada autad ma'azikru misal likul min huma. Jadi kita halaikan, apa soalan ini nak? Dia nak nau autad. Soalan pertama, ada kalimah ma'a kat sini. Maksudnya ada dua soalan. Okey, dia nak misal. Okey, pelajar-pelajar Nampak watat majmuk jawapan dia dengan watat mafruq. Contoh lakum laisa. Pelajar-pelajar, kalau soalan nak contoh, tolong bagi contoh yang ada maksud. jangan ambil potongan syair yang kalau kita tengok watat majmuk, harakah, harakah sukun, dan kita buat contoh. Tak, bagilah contoh yang ada maksud tersendiri. Contoh lakum atau laisa, ada makna dia. Okey? kita akan pergi soalan jim mimma tarakkabat tafilatani al-atiyatan min haythu maqati sautiyah okey soalan nak apa nakkan ada dua tafilah ni mutafailun dengan mafailun daripada dua taf'ilah ni soalan nak kan kita keluarkan maqati sautiyah dia potongan suaranya berdasarkan pada dua tafilah yang diberikan berapa markah ha ni kita kena tengok ada enam markah eh kalau enam markah maksudnya mutafailun tiga markah, mafailun tiga markah. So macam mana untuk dapatkan enam markah ni? Jawapannya ialah ma yatakawanu min sababaini tsaqil. Okey, ini satu markah. Khafif. Sebab ni gunakan sabab ada dua sabab. Yang pertama sakil, yang kedua khafif. Satu markah. Dan yang terakhir watat majmu. Satu markah. Barulah kita dapat tiga markah. Dan yang kedua, mayat takawunu min watat majmu' satu markah. Fasababa ini khafifa ini ada dua sabak khafif selepas watad majmu. Maksudnya akan dapat lagi satu markah, satu markah barulah kita dapat enam markah. Nampak satu kalimah Sabak sakil satu markah. Eh? Pelajar pelajar, ha, jangan pula kita masih lagi keliru dengan makotik sauta ha, tafilah. ini perlu tekankan sebab soalan macam ni kebanyakannya akan uh, ada yang ditanya pada kita. Ha, jangan sampai kita keliru lagi dengan soalan taf'ilah. Dan soalan terakhir, iaitu soalan dal. okey bentuk soalan contoh, okey empat markah. Dia bagi syair. Okay, biasanya soalan akan bagi syair. Soalan nak apa? Anjizul bait. Ha, ah, kita dah tajuk anjiz. Anjiz ni maksudnya dekat sini. okey yang ini kita panggil sodru. okey kita panggil anjizu dengan kitabatul arudiyah. Jawapan dia keluarkan anjizul kitabatul arudiyah. Okey dan yang terakhir keluarkan tafilah sahih li sadru baik. Keluarkan tafilah sahaja. Baik, itulah anak murid untuk segmen pertama. InsyaAllah saya Ustaz serahkan pada Syafiqah Baik, itu dia penjelasan daripada guru kita Ustaz Ari berkenaan dengan berkenaan dengan format soalan arut dan juga ilmu arut. Bagaimana nak dapatkan markah yang maksimum untuk ilmu arut. Betul Ustaz? Eh? Betul. Aa, jadi kita nak yakin lepas ini banyak lagi tips yang akan bakal dikongsikan oleh Ustaz. Jadi kita berehat seketika. Mungkin nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Sukses tam 20 21 pecutan. Dide TV KPM. TV KPM. Ahlan wa sahlan ila bernamish sukses tam asyirin wahid wa asyirin percutan ma'ana fi studio Ustaz Ari Kurniawan Abdul Ghaffar merupakan guru arut al-qafiyah. Dan hari ini, al-yawm na ta'allam an al-arut al-qafiyah. Jadi Ustaz, untuk segmen kali ini, penerangan mengenai bahagian bahar satu tafailah. Tahfadzal Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih Puan Syafiqah. Pelajar-pelajar, minta Allah semangat untuk anda. InsyaAllah hari ini Ustaz akan kongsi tentang Al-Buhur Zawatu Taf'ilah Wahidah Bahar-bahar yang mengandungi satu taf'ilah padanya Kita akan lihat apakah bahar-bahar yang mengandungi satu taf'ilah tersebut ha, Ini yang saya nak fokuskan pada hari ini insyaAllah Yang kedua kita tengok apakah isi penting ha, Isi penting ni semua pelajar-pelajar kena take note eh. Ha, kena pastikan dia dah ready dah Dah ada dalam kepala dah Dah hafal dah semua Ha, ya. Untuk persiapan kita dalam peperiksaan nanti. Mm uh -huh. Poin ketiga ialah soalan contoh. Dan yang terakhir, saya akan kongsikan bagaimana cara untuk menjawab dengan uh, baik. InsyaAllah pada peperiksaan nanti. Kita tengok. Ini bahar-bahar yang ada padanya satu tafilah. Yang pertama, bahar wafir. Yang kedua, bahar kamil. Yang ketiga, bahar hazaz. Yang keempat, bahar rojaz. Kelima, bahar romal. Dan yang keenam, bahar mutaqarib. Nampak banyak pelajar-pelajar. Ha, tapi sebenarnya, walaupun banyak enam perkara asas yang membezakan setiap bahar ialah tafilahnya. Ha, okay, tafilah. Kalau kita ingat, kita hafal tafilah untuk bahar wafil mufaanatun dan dia berulang sebanyak enam kali, tiga kali pada saudarul bait dan tiga kali pada anjuz. Maknanya pelajar kena hafalkannya. Dan bahar kamil Mutafailun Hazaz mafailun bahar Rajaz mustafilun bahar ramal failatun dan yang terakhir bar mutaqarib faulun yang mana bar ini berulang sebanyak 8 kali okey empat pada sadru dan empat lagi pada ajzu so inilah perkara asas yang membezakan kalau soalan tu keluar bahar kamil contohnya okey keluar bahar kamil jangan sesekali kita gunakan tafilah bahar Rajaz oh. yang ni salah Okey kesalahan yang paling ketara kalau kita buat macam tu. Jadi kalau soalan keluar bahar kamil alib bajimdal semua akan gunakan tafila mutafailun. Jangan gunakan tafila faulun yang mutaqarib. Ah ha, ini memang kesalahan yang besar sekali kita buat dalam peperiksaan. Tapi ustaz harap semua pelajar dah hafal lah. Sebab ini perkara asas yang perlu kita faham, kita perlu bezakan. Kalau kita dah dapat bezakan keluar pun apa bahas sekali, kita akan mampu untuk jawab dengan baik sebab kita dah mampu untuk bezakan setiap bahar tu. Okey. Dan apa yang bezakan dia? Yang ini perlu sangat kata perlu fokus. Kita dah kenal pasti taf'il atau wazan setiap bahar dan kita akan kenal pasti apa istiqmaluhunya. Sama ada ada tam saja, ada majzu, ada masdur, manhuq, itu semua setiap bahar kena hafalkan. Okey, mungkin akan ditanya. Yang ketiga, arudhu wa darbuhu. ini lagi satu semua pelajar, Ustaz Arab sangat jangan sampai perkaitan arut dan dorok tak hafal. Okay? Nanti Ustaz akan tunjukkan satu soalan contoh macam mana untuk bahagian arut dan dorok tu ditanya. Okay? Dan yang terakhir, ma min zihaf au illah. Yang ini pun kalau kita tengok dalam kitab atau buku teks, sebelum tajuk bahar tu dikeluarkan apa zihaf dan juga uh, illah yang akan berlaku pada setiap bahar tu itu pun pelajar-pelajar wajib hafalkan. Kenapa perlu hafal Ustaz? Ini untuk bantu kita. Untuk kita faham. Jadi kalau soalan keluar, insyaAllah kita boleh jawab dengan tenang. Ini soalan contohnya yang saya kata. Poin pertama, taf'ilah. Kenapa perlu tahu taf'ilah? Mungkin soalan akan tanya, ma taf'ilah bahar kamil? Yang eh, saya bagi contoh, ini soalan bahar kamil. Apa saya beritahu tadi? Kalau soalan alif dah kata bahar kamil. Okey? Maksudnya, alif bajim dan akan gunakan taf'ilah bahar kamil. Okey. Hmm. Dan apa taf'ilah bahar kamil? Ah ha, so, soalan nak. jadi kita akan nyatakan apa taf'ilahnya. Seterusnya ma wa mimman takawwana min haythu sautiyah. Dia nak makotik sautiyah ada. Ha, apa potongan daripada taf'ilah untuk bahar kamil? Soalan kedua, idza kana arud kamil tam hazza Jika arud kamil tam hazza, maka dorobnya apa? Ini soalan untuk poin yang ketiga. Sebab tu saya kata kena hafal. Kalau kita tak hafal, kita tak boleh jawab. Sekarang ni pelajar nak mumtaz kan? Kena hafal. Kita tak ada pilihan. Ya. Untuk bantu kita semua dapatkan mumtaz, terutama dalam madah arut dan semua madah, kita kena rajinkan diri untuk hafal semua ta'rif yang ada. Soalan ba, arif mustalahina al-atiyin. Ini pula contoh soalan yang melibatkan ma yadkhulu min zihaf au illah. Ha, macam Ustaz beritahu, sebelum masuk tajuk bahar tu ada zihab dengan illah dalam buku teks tu Hafalkan. Sebab kalau keluar bahar kamil, itulah yang akan ditanya pada soalan. Mungkin letak di soalan bar. Okay, apa yang ditanya? Waksun, tarfil. So apa yang kita perlu? Ini ta'arif waksun tu apa? Ta'arif tarfil tu apa? Setiap satu ta'arif, dua markah. Ada dua soalan, empat markah. Jadi nak tak nak pelajar, hafalkan. Eh, supaya kita dapat empat markah yang diberikan ni. Soalan jim. Okay, ini bentuk soalan jim. Soalan akan bagi syair. Okay, ha, macam ni Ustaz bagi tiga contoh syair. Kita kenal pasti apakah dia punya arahan soalan dia. Ain adrob. So soalan nak dorob pada bait bersama zikru taf'ilah tuha dan juga taf'ilah yang dinakkan berdasarkan pada dorob yang diminta. Ha, so, dua poin ni kita akan keluarkan. Okey, sebab arahan nak ni. Jangan pula kita buat yang lain dan membazir masa. Okey, kita kena pasti apa soalan tu nak. Jadi kalau kita dah tahu soalan nak darab, soalan nak taf'ilah kepada darab, itu sahaja yang kita akan buat dalam buku jawapan nanti. Dan yang terakhir, bentuk soalan dal, dia bagi syair, takallam bitafsil. Ini ialah arahan soalan yang mungkin bagi sebahagian pelajar agak rumit. Kenapa? Dia tak ada spesifik nak apa. Dia kata, Takallam tafsir anil arud. Maksudnya soalan ni apa? Bincangkan secara detail, secara terperinci. Ini mungkin soalan aras tinggi. Kenapa aras tinggi? Sebab dia tak nyatakan. Biasa soalan dal dengan jim. Okey? Jim ahin adrob. Okey, kita tahu. Dia nak dorob. Okey? Dorob dan juga tafilah. Clear. Tapi soalan dal, aras tinggi. Dia nakkan semua yang berkaitan tentang arud. Okey, apa yang semua berkaitan tentang Arun? yang ni. Saya akan bagi contoh. Okey, kita pergi dulu soalan alif. Apa taf'la bahar Kamil tadi? Okey, mutafa'ilun. Nah, satu markah. Maqti sautia daripada bahar Kamil. Sebab sakil, sebab khafi dan watad majmuk. <coughs> Maqti sautia daripada mutafa'ilun. Uh, ada sabab sakil satu markah uh -huh. sabab khafif satu markah <coughs> tak maaf uh, okey dan watat majmu' yang terakhir jadi total semua ada empat markah kat sini uh -huh. dan kita akan tengok soalan yang kedua izakanat arud kamil tam hazza fama adrubuhu apa dorab dia dua markah maksudnya ada dua poin yang kita kena keluarkan yang pertama haz yang kedua ahaz mudmar. Jadi dua poin ni. Dua poin soalan alif, dua-dua perlukan kita menghafal di bawah konsep mengingat. Kalau kita tak ingat, kalau kita tak hafal, macam mana kita nak jawab? Mm -hmm. Tapi pelajar-pelajar banyak ke kalimah yang kita perlu hafal? Sikit je ahaz satu markah, ahaz mudmar satu markah. Ah ha, sebab tu perlu fokus apa soalan tu nak kita keluarkan jawapan dia. Soalan ba yang Ustaz kata mayadkhulu min zihab aw illa. Dia tanya waksun dan juga tarfir. Terus keluarkan ta'rifnya. Ta Okey. Waksun apa? Hasfu sani mutahari. Yang kedua, tarfil. Ziyada sabab khafif ala taf'ilati alati akhiruha watad majmu. Ha, jadi dua ta'ilah ni, eh, dua aa, istilah ni perlukan ta'rif ta setiap ta'rif ta dua markah. Ha, jangan terlepas. Sebab tu Ustaz nakkan semua anak murid bahagian pertama Ziyah dengan Ilah hafalkan semua. Kes okay, zihaf ada zihaf mufrad, muzdawish, di bawah-bawahnya semua hafalkan. Inlah pun sama. Hafalkan sebab akan ditanya dalam soalan. Ha, kalau kita tak hafal, macam mana kita nak jawab pelajar-pelajar? Okay, Ustaz Arab semua dah bersedia. Eh? Ya? Dah hafal bagian inlah dengan uh, zihaf. InsyaAllah. Dan pergi tengok soalan jim. Ini Ustaz nak kongsi. Kita semua dah sedia maklum dalam sekolah. Guru-guru semua dah ajar. Ada syair, selepas dapat syair, kita akan buat kita betul arudiah. Lepas tu kita akan pergi taktik berdasarkan pada uh, penulisan arut. Lepas tu kita akan buat tafilah. Dan yang terakhir kita akan dapat nau daripada tafilah sama ada kalau sempurna dapat mutafailun kita akan tulis salimah. Kalau ada zihaf atau ilah berlaku pada tafilah tu kita akan nyatakan apa yang berlaku. Macam ni zihaf dia iaitu idmar. Kita tulis dengan mudmarah. Mutafa, asalnya mutafailun. Ada berlaku zihaf dengan ilah yaitu inilah yang berlaku kat sini hazazun kita tulis dengan hazaun jadi kita nyatakan kalau tak ada apa-apa yang berlaku kita tulis salimah okey pelajar ini keseluruhan tapi nanti kalau soalan keluar macam ustaz bagi tahu kita keluarkan apa yang dia minta ha, ini tadi ustaz dah dah buat kolom kotak-kotak ni nak bagi semua pelajar-pelajar lihat ini hasyu mana dua tafilah pertama hasyu Arut yang terakhir Lepas tu hasyu pada ajzul bait yang terakhir ialah dorob. Ini syair kita betul arudia tak te taf ilah nau kenal pasti. Ini hasyu arud atau kalau nak semua sodrul bait hasyu dorob syaitul sani ajzul bait yang ini sodrul bait. Kalau kita dapat bezakan, kita terus keluarkan apa yang kehendak soalan. Contoh, kotik hazal bait bil harakat was sakinat. Apa yang soalan tu nak? tak maka kita keluarkan tak sebuah sebab dia tak ada khususkan okey macam tak bagi ni ini kena soalan ini dikhususkan nak hasyu saja ke nak arut saja nak hasyu pada anjuzul bait ke nak dorab saja kalau tak dinyatakan penghususan kita keluarkan keseluruhan syair macam tadi nak tak maka kita keluarkan semua tak pada sadrul bait dan semua tak pada anjuzul bait okey Nah, inilah jawapan dia. Barulah kita boleh dapat enam markah. Sebab kita keluarkan apa yang soalan tu nak. Contoh soalan lagi. Utub sadrul bait bi kita betul arudiah Maknanya soalan tu nak kita betul arudiah. Dan dikhususkan dia nak sadrul bait sahaja. Okay, kalau kita tengok pada kotak yang Ustaz buat ni, dia nak kita betul arudiah ni. Dan dikhususkan lagi sadrul bait. Maksudnya daripada wahala watu dunia lijahiliha yang kita betul arudia saja perlu kita keluarkan dalam buku jawapan. Ha, sebab tu kita kena pasti apakah kehendak soalan ada tak dikhususkan nak yang mana satu. Kalau tak ada bagi semua. Macam ni ada sodrul bait bagi sodrul bait saja. Anjus bait tak perlu. Wa mararatu dunya liman aqala tak perlu. Terus buat pada sodrul bait saja. Ha, jadi kita senang. Kita terus keluarkan apa soalan tu nak. Contoh soalan lain. Okey, qatti hasyu okey soalan nak tak dan dikhususkan nak hasyu saja dinyatakan tak hasyu sadr bait ke Anjazul? tak maksudnya kita akan keluarkan hasyu dua tafilah yang pertama ni dan dua tafilah yang ada uh, pada Anjazul minta maaf dua hasyu ta'tiknya dan dua hasyu ta'tik pada Anjazul bait inilah jawapan yang soalan ni nak jadi fokus pada apa kehendak soalan tak perlu kita buat semua sebab ada pelajar dia buat ni semua ni. Ah ha, dia buat semua. Soalan tadi nak tatbik kan? Patutnya sampai sini je tapi dia buat semua. Alangkah rugi masa. Kita nak fokus buat sampai sini dan keluarkan dekat buku jawapan tu apa yang soalan tu nak tatbik hasyu. Contoh soalan yang lain jim. Okey? Dia bagi syair, syair yang sama. Jadi senang untuk kita uh, tahu arah soalan ni nak apa. Soalan nak uzkur arud wa darap dia nak arut dan nak dorob. Okey, pelajar-pelajar, maka kita keluarkan arut dengan dorob sahaja. Tak perlu nyatakan yang lain. Mana arut dengan dorob? Kita tengok pada kolom yang Ustaz dah buat tadi, jadual ni. Arut dia hiliha, ambil syair asal. Dorobnya aqala, ambil daripada syair asal. Keluarkan arut dan juga dorob yang berkaitan. Dan insya-Allah kita akan terus pada soalan dal soalan yang orang kata ramai pelajar kata ustaz susah susahnya dal mm -hmm. kan takalam bitafsil bincangkan secara detail secara terperinci tentang arut. kita dah tahu tu. Arutnya ialah hiliha jadi apa yang berkaitan tentang hiliha kalau tengok kat sini ni dia nakkan apa kita betul arut dia hiliha dia nak taktik kepada hiliha dia nak ta'filah hiliha iaitu mutafa dan dia nak nau kepada Arabnya haza a. ini yang soalan takalam bitafsil anil arut tu. Ha, jadi kita tahu apakah soalan tu nak. Jadi so, jawapan jawapannya ialah empat markah kan? Ada arut hiliha, ada taktiknya harakah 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 sukun, ada tafilannya mutafa dan ada nau arut haza. A. Ini yang soalan nak dan kita kena keluarkan. Ha, mungkin sebahagian pelajar kata Kenapa tak direct macam soalan dal? Eh soalan jim. Jim ayin arud ma'a zikru tuha. Direct nak arud dan taf'ila. Tak ya pelajar-pelajar soalan dal biasanya soalan kemahiran aras tinggi perlu kita berfikir lebih takalan bi anil arud apa yang berlaku? Apa yang berlaku pada arud ni? Keluarkan semua yang berlaku berdasarkan kepada kotak yang ustaz dah bagi contoh ni. Okey, ha, tengok ni. Jadi kita boleh keluarkan jawapan apa yang soalan tu nak. Itu sahaja pesan untuk Sam kedua, saya serahkan kepada Syafiqah semula. Baik, itu dia penjelasan yang sangat semangat daripada Ustaz kita mengenai dengan ilmu arut. bagaimana teknik untuk menjawab bahagian arut, bahagian bahar, satu tafailah. Jadi saya yakin kita semua, pelajar-pelajar semuanya ingin tahu apa yang akan dibincangkan lebih lanjut. Tapi sebelum tu mungkin nastarih qalilan wasawfa nataqi ba'da qalil. Kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Bidik TV KPM Bidik TV KPM Ahlan wa sahlan ma'ana fi barnamish sukses tam 20 wahid wa 20 pecutan al-yawm nata'allam anil al-'arud wal qafiyah dan hari ini segmen kali ini ustaz mengenai dengan bahar juga tetapi mengenai dua taf'ilah. Ah apakah penjelasannya? Tafadhal. Terima kasih kepada Syafika. Mm -hmm. InsyaAllah Insya-Allah pelajar-pelajar hari ini kita akan pergi kepada segmen yang ketiga Al-Buhur Zawatu Tafilataini Mukhtalifatain. Okey, yang mana maksudnya bahar-bahar yang mengandungi dua tafilah yang berbeza. segmen kedua kita pergi dari satu tafilah. Segmen ketiga kita akan lihat apakah bahar-bahar yang mengandungi dua tafilah yang berbeza. Baiklah, kita akan pergi apa fokus ustaz pada hari ini insyaallah pertama kita akan lihat apakah tajuk atau bahar yang kita telah pelajari berkaitan tentang tajuk di atas yang kedua isi penting ha okay, pelajar-pelajar tolong tengok sikit apa isi penting tu soal uh, part yang ketiga soalan contoh dan yang terakhir iaitu teknik menjawab macam mana untuk kita boleh dapatkan markah yang baik yang maksimum yang kita boleh dapat berdasarkan markah yang diberikan baik ada berapa tafilah? Anta an, maaf, ada berapa bahar? Ada empat. Bahar tawil, bahar madid, bahar basit dan bahar khafif. Kalau tadi yang satu tafilah ada enam, sekarang yang dua tafilah ada empat saja. Ha, Tambah sikit kan Syafiqah? Ha, oh, Jadi sikit. tinggal mm uh, empat sajalah yang kita perlu fokuskan pada segmen ini. Ha, macam Ustaz beritahu yang tadi, segmen kedua, perbezaan paling ketara, eh, perkara asas yang beza di antara setiap bahar ialah taf'ilahnya. <tuh okay? Taf'ilah bahar tawil, apa dua tafilah yang berbeza? Tengok dimulakan dengan fa'ulun dan mafa'ilun. Berulang fa'ulun mafa'ilun pada sodrul. Dan berulang lagi fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun pada uh, anjuzul bait. Ini ialah tafilah untuk bahar tawil. Bahar madid fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun. Berbeza. Sebab kenapa beza? Fa'ilatunnya dua kali tapi fa'ilun sekali saja. Okey. Dan dia berlaku juga pada anjuzul bait ni. Fa'ilatun fa'ilun fa'ilatun. Setiap taf'ilah atau wazan ni sepatutnya kita dah ingat. Jangan sampai kita masih lagi keliru. Apa taf'ilat setiap bahar? Apa bezanya? Sebab tu dia dalam satu tajuk taf'ilatain mukhtalifatain. Dan kita kena hafalkan ingat kedudukan berulang berapa kali. Bahar basit sama dengan tawil. Lapan taf'ilah Empat taf'ilah pada sodrul bait, empat taf'ilah pada ajzul bait. Mustaf'ilun, fa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun. Ustaz, boleh tak saya nak gunakan fa'ilun dulu? Tak boleh pelajar-pelajar. Kena mulakan dengan mustaf'ilun, fa'ilun. Dan yang terakhir, bar khafif, fa'ilatun, mustaf'ilun, fa'ilatun. Dia sama dengan bahar madid. Ada tiga pada sodrul bait yang mana taf'ilah pertama berulang sebanyak dua kali dan taf'ilah yang kedua berulang sekali sahaja. Dan dia berlaku pada Sadrul dan juga Anzul Bait. Ini wajib kita hafal, khadam, ingat selalu. Sebab kalau kita ingat, keluarlah bahar apa pun, insyaAllah kita boleh jawab. Sebab inilah asasnya yang perlu kita kenal pasti. Okey, baik. Kita tengok pada seterusnya, iaitu perlu fokus. Tafilah. Ustaz dah bagi tahu dah tadi, perbezaan setiap bahar. Istiqmaluhu pun sama. Okey, apa istiqmal untuk bahar Uh, ...Tawil, madid, basid dan juga khafif. Arudhu wa darbuhu kena hafal. Tapi mana pelajar yang dah hafal di tajuk pertama arud tadi untuk zihaf dengan illah insya-Allah. yang sama saja. Eh benda yang sama diulang pada setiap bahar. Ha, cuma mungkin sebahar ini ambil zihaf lain dengan illah yang lain. Sebab kalau dah hafal awal-awal tu insya-Allah tak ada masalah untuk poin yang ketiga ni. Dan poin yang keempat ma yadkhulu min ziyah au illah yang saya bagi tahu tadi. Jadi empat poin ini tolong. Eh, tolong hafalkan. Tolong ingat. Jangan sampai soalan kalau keluar kita tak boleh nak jawab. Okey. Baik, ini adalah soalan contoh usah ambil satu bahar daripada empat tu iaitu bahar tawil. Okey. Uzkur taf'ilatai bahar tawil ma'a tamthil min huma. Okey, soalan nak apa? Taf'ilah. Uzkur taf'ilah. Apa taf'ilah bahar tawil? dan juga nakkan tamsil contoh okey contoh bahar uh, tawil uh, ada dua kan Jadi kita akan bagi dua contoh ba arif mustalahat al atiyah tarikh hafal tak Ta'rif qabdun hafal tak harif hazfun hafal tak Ta'rif kaf kalau dah hafal alhamdulillah kita boleh jawab dengan tenang yang belum hafal lagi pelajar tolong eh tolong ada masa lagi untuk kita hafal tengok soalan macam ni keluar kan takkan kita tak nak hafal lagi. Kemungkinan dia keluar tu ada. Ha jadi persiapan kita untuk menjawab nak tak nak kita kena hafal. Betul. Setiap takrif akan dapat 2 markah. Ada 3 dapatlah 6 markah. Ha bayangkan kita dah hafal 6 markah dalam tangan. Ha seronok kan? Lagi dekat uh, target kita nak kemumtas tu. Okey contoh soalan jim. Kita okay, akan bagi syair. Sama juga dengan segmen kedua. Okey yang membezakan ialah Uh, dia ada dua tafilah. Ha uh, segmen kedua tadi satu tafilah. Kita lihat apakah soalan tu nak? Uktub kita batu arudiah. Dia nak kita batu arudiah nyatakan dinyatakan penghususan ya fi ma tahtaul khat yang bergaris bawah sahaja. Okey ini bentuk yang lain. Uh, tengok beberapa bentuk soalan ustaz dah kongsikan kenal pasti. Jadi nak kita betul arudiah yang bergaris bawah sahaja. Uh, ada pada sadrul dan sebahagian pada anjazul. Apa yang tak garis bawah tak perlu kita buat. Okey, kita ikut je arahan dia. Dal, ada syair, apa soalan berdasarkan syair tu? Istakhrij arud dan dorob. Yang kedua, bayin ma hadasa. Apa yang berlaku terhadap arud ni? Ah ini yang kita nak uh, keluarkan, kita nyatakan sebab soalan tanya. Apa yang berlaku? Uh, soalan dal kan? Baik, kita akan pergi tengok macam mana cara untuk menjawab dengan baik supaya kita tak hilang markah dalam peperiksaan nanti. Soalan alif, uzkur taf'ilatai bahar tawil Okey, Ada dua arahan. Denakan taf'ilat bahar tawil dan contoh. Kita keluarkan taf'ilat fa'ulun. Taf'ilat kedua, ma'fa'ilun. Contoh. Pelajar-pelajar, kalau soalan nak contoh, saya ingatkan lagi sekali. Hafalkan setiap satu contoh bagi setiap taf'ilat. Okay, sebab kalau ditanya, kita dah ada satu kalimah yang kita yakin. Kalau kita keluarkan, insyaAllah betul. Sebab apa? Dia perlu ada satu makna yang sempurna. Setiap contoh. Fa'ulun, contohnya kitabun. Kitab. Okey? Kita tahu kitabun. Jangan pula pelajar-pelajar letak kitabun nun di hujung tu. Bunyi sama tapi kalau ada nun salah sebab kitabun bukan begitu ejaan dia. Mafailun, mafatihun. Okey? Atau apa-apa contoh yang dirasakan sesuai betul berdasarkan pada taf'ilah yang diminta. Okey, jadi wajib kena ada satu Contoh setiap tafilah. Ada berapa tafilah? Sepuluh kan? Tak banyak insyaAllah. Kita pergi soalan bar. Soalan ta'arif. Daripada zihaf dengan ilah. Enam markah. Maka kita jawab macam biasa. Qabdu. Hazbul khamis sakin. Hazfun Hazab. Sabab khafif. Min akhiri taf'ilah. Yang ketiga. Al-kaf. Hazbul sabit sakin. Ini pun sama. Pelajar-pelajar. Jangan sampai kita terlepas soalan ni. Sebenarnya soalan ni dah kalau kita hafal dah senang dah eh dapat 6 markah masya-Allah ha, lagi dekat kita punya target untuk dapat mumtas okey ini yang uh, ustaz macam uh, dah bagi tahu tadi kita biasa buat soalan jim akan ada syair dan kita dah tahu macam mana nak buat kita betul arudiah dia kita dah tahu macam mana nak buat taktik berdasarkan Kita betul arudiah dan kita tahu nak dapatkan taf'ilah berdasarkan taktik dan daripada taf'ilah tu baru kita boleh keluarkan na' dia Okay, ini yang biasa kita dah buat. Okay, Ustaz Yaakim macam semua pelajar dah bersedia dah dengan cara macam ni. Dan Ustaz nak fokuskan apa yang kehendak soalan. Okay, ini kehendak soalan, ini yang dikhususkan. Sama ada hasyu, arud, hasyu atau dorab. Okay? Baik, ini beberapa contoh soalan jim. Kita akan lihat. Pertama, uktub kita betul arudia macam tadi. Yang bergaris bawah, maka kita keluarkan kita betul arudia. Ada tak Umawi Ustaz buat? Tak ada kan? Sebab tak digaris bawah daripada inna saja sampai waraihun, raihun wa yabqa sampai di sebab itu yang soalan nak okey contoh seterusnya hati tafilah munasabah lil baitis sabiq dia nak tafilah ada dikhususkan tak ada maka keluarkan semua tafilah yang ada kat sini faulun ha, mafailun faulun mafailun ah tengok kenapa sini tak ada ya sebab kita dah buat tadi kat atas tu tak ada ya okey tak ada sukun dekat sini maka kita teruskan dengan apa yang kita dapat keluarkan tafilah dia yang berkaitan. Contoh seterusnya ialah qati' anzul bait. Dia nak taktib tapi pada anzul bait wayab kau sampai wazikru sahaja. Maka kita keluarkan taktib yang diminta. Okey. Soalan contoh seterusnya ialah uzkur arud wa darab. Dia nak arud dan darab dan juga naunya. Okey pelajar. Arud darab arud kat sini wa raihun tu wazikru kita keluarkan dan nau takkanlah waraihu dengan suwazikruni dapat empat markah pasti mm -hmm. ada lagi satu soalan sebab tu kita jawab tengok empat markah pasti ada lagi jawapan jangan sampai tertinggal ha, biasa seronok dah dapat ter terlupa nau huma ni ha, jadi kita keluarkan naunya okey berdasarkan pada arud dan dorob soalan lain ialah istakhris dorob keluarkan dorob dorobnya apa dan tak Ada dua soalan sebab darajatan dua markah. Baik, kita akan pergi soalan dal. Okey, soalan dia bagi syair. Apa soalan nak istakhrij arud dengan dorop? Ni senang. Kita keluarkan arud dia, dorop dia. Soalannya agak kritikal sikit uh -huh. eh. Bayin mahadatha. Apa yang berlaku dengan arud ni? Kalau kita tengok pada jadual yang ustaz dah berikan tadi. Ni, maqbudah. Apa tarikh maqbudah yang perlu kita keluarkan? Sebab itu yang berlaku pada arud dia waraihun sepatutnya kita akan dapat mafa'ilun yang ada ya. Kenapa tak ada ya? Ah itu yang soalan tanya. Mahadasa apa yang berlaku dekat arut? Kenapa tak dapat sama mafa'ilun? Rupanya dibuang huruf kelima yang berbaris mati. Hazab khamis sakit. Ini yang soalan nak Mahadasa. apa yang berlaku. Jadi kita dah keluarkan arudul lisanihi. Kita keluarkan dorobnya. Ri, rotir rijl. Uh, mana kalau arut dengan dorop kita bagilah syair asal. Okay? Dan kita beri apa yang soalan itu, ma hadasa. Iaitu apa yang berlaku pada arut, dibuang huruf kelima yang berbaris mati. Maka barulah dia dapat full mark empat markah. Okey, itu saja Syafika untuk segmen yang ketiga. Saya Baik, Syafika. Terima kasih. Itu dia penjelasan yang sangat oh, semangat dan sangat jelas ya berkenaan dengan bahar, bahagian bahar dua tafailah. Saya rasa formatnya sama ya Ustaz. Lebih tapi kurang. yang paling penting apa yang saya dapat uh, pendekatan, pendekatan pendekatan daripada Ustaz tadi adalah berkenaan dengan kalau boleh kita semua pelajar-pelajar semua hafal apakah yang bakal dikongsikan oleh Ustaz ha, insyaAllah. Eh. Jadi uh, pelajar-pelajar uh, sekalian ha, jadi kita berehat seketika kita nak kembali selepas ini tapi kita berehat seketika kita kembali selepas ini. Sukses tam Aishrin. Wahid wa Aishrin percutan. Didik TV KPM Didik TV KPM Ahlan wa sahlan ila barnamaj Sukses Tam ashrin. Wahid wa pecutan. Al youm nata'allam anil arud wal qafiyah. Dan kali ini ustaz, segmen kali ini apa yang bakal ustaz jelaskan mengenai dengan ilmu qafiyah? Tafadhal. Terima kasih kepada Syafika. Pelajar-pelajar yang minta Allah SWT sekalian. InsyaAllah segmen kali ini Ustaz akan kongsikan lagi satu tajuk berkaitan tentang ilmu arut dan kofia bahagian kofia. Baik, kita akan lihat apa yang Ustaz akan kongsikan pada hari ini. Yang pertama, kita akan lihat apakah tajuk yang kita telah pelajari. Okey. Yang kedua, isi penting. Yang ketiga, soalan contoh. Yang terakhir, teknik menjawab. Bagaimana untuk kita menjawab soalan-soalan pada bahagian kofiah. InsyaAllah. Ini ialah silibus atau mukara yang kita telah habis pelajari di sekolah-sekolah. InsyaAllah, saya yakin pelajar-pelajar dah habis dah. Dah hafal dah kan? Tinggal nak jawab je. InsyaAllah. Jadi ada lima yang perlu kita, ada enam tak maaf, ada yang perlu kita fokuskan pada bahagian ni. Yang pertama, kofia, Suwarul kofia, ahraful kofia, harakat ahraful kofia, asma'ul kofia dan yang terakhir, daruratul syi'ariyah. Okay. Kofia ni sangat Uh, unik eh semua pelajar-pelajar sebab kita akan lihat pada hujung dua sukun yang terakhir saja bukan macam uh, bahagian arut arut daripada awal hingga akhir tapi kofia ah, yang pasti kita maklum semua kita akan lihat dua sukun dan satu harokah di hujung pada setiap bait syair yang ini pelajar semua kena laksanakan kena buat dekat rumah ada dua benda iaitu faham dan juga hafal takrifnya Takrif kofiah wajib dihafal. Okey, takrif huruf-huruf qafiyah. Kita ada rawi, kita ada wasal, khuruz, dakhil, taksis, ridif. Wajib hafalkan takrif tu. Harakat ahruful qafiyah, kita ada majra, nafas, ras, isbat, taujih. Semua tu kena hafal takrif sebab kita tak tahu apa yang keluar. Jadi kita bersedia dengan semua item-item kalimah yang memerlukan kita hafal takrif dia. Dan seterusnya asmaul qafiyah nama-nama kafiah ada mutarakib, mutaradib, mutawatir, semua hmm. tu ada enam kena hafalkan. Okey, dan yang terakhir darurus syi'riyah ada tiga. kena hafalkan. Darurus syi'riyah bin naqsin, bi ziyadah, wajib dihafalkan takrif-takrif -ta ni untuk persiapan kita sebelum peperiksaan arud dan kafiah. Dan kenalah faham Okey, ha, jangan hafal tarikh ta tapi tak faham sebab soalan akan keluarkan syair, dia suruh keluarkan apakah kofiahnya? Apakah suwarul kofiah? Apa huruf-huruf kofiah? Apa harakat ahruful kofiah dan apakah asmaul kofiah? Yang ini kalau kita tak faham, kita tak boleh nak jawab. Contoh kenapa Ustaz kata macam tu? Contoh dia bagi syair. Okey, dia bagi syair. Ustaz dah bagi tahu tadi, dua sukun yang terakhir. Kalau kita tengok daripada hujung ni alif ni sukun, Ha, qaf, fa dan alif yang kedua ni sukun. So kita akan ambil satu. Wa ko, wa fi sahaja untuk qafiyah. Dan kita akan bincang dengan wa kifuha sahaja. Eh? Wa fi untuk qafiyah. Daripada dapat dah qafiyah, soalan mungkin akan tanya suwarul qafiyah ba'du kalimah. Mungkin akan tanya huruf qafiyah, rawi ni mana? Qaf. Okey, wasal ni mana? Ha, Huruf mana? Alif. Dakhil. Fa. Taksis. Alif. Jadi mungkin soalan tanya nakkan kita keluarkan huruf. Mungkin juga soalan nakkan keluarkan baris huruf kofiyah. Manjeronya apa? Dommah kof. Sebab harokah memberi masuk baris. Nyatakan barisnya. Dommah kof. Sebab kof ni berbaris atas. Dommah. Nafas. Fathah ha. Ha tu berbaris atas. Isba Kasroh qa Fa, ras fathah wow jadi kena nyatakan kalau soalan tunak harakah bagi apa harakah dulu dhammah ke fathah ke kasrah hmm. baru nyatakan huruf dia lain kalau soalan tanya huruf terus nyatakan hurufnya apa okey jadi kena faham barulah kita boleh bezakan di antara huruf dan juga harakah dan yang terakhir asmaul qafiyah okey kena dapatkan berapa baris di antara dua sukun. Kat sini kita dapat fa 1, qaf 1, ha 1. Ada tiga harakah di antara dua sukun namanya qafiyah Mutarakib. Maka kalau kita dah faham perkara ini, insyaAllah kalau soalan keluar kita boleh jawab. Dan bukan keluarkan semua, ikut soalan tu nak apa? Nak qafiyah ke? Nak Suwarul qafiyah ke? Nak ahraful qafiyah? Nak harakah ahraful qafiyah atau nak asmaul qafiyah? kita keluarkan ikut dia punya arahan soalan. Baik, kita akan pergi pada soalan contoh. Okey. Mal murad bil mutlaqah wa muqayyadah. Ha, ini satu contoh yang Ustaz nakkan pelajar semua kadang-kadang ha, terlepas pandang soalan ni kan. Tengok balik. Ha, ini dekat bahagian tajuk rawi. Okey, tajuk rawi. Rawi mutlak dengan rawi muqayyad. Kalau tarikh, maksudnya satu tarikh dua markah. Total empat markah. Arba'ah darujat ba arif ma yati. Dia nak takrif apa? Majra, nafas dengan ras. Jadi tiga keluarkan. Satu takrif dua markah. Total enam markah. Pelajar-pelajar, empat campur enam. Sepuluh markah pelajar. Kalau kita hafal takrif, sepuluh markah dalam tangan. Baki lagi cari sepuluh markah. Sebab setiap soalan dua puluh markah. Senang kan? Hmm. Ha, tapi poin dia kenalah hafal. Kalau tak hafal, Sian kita kan tak dapat 10 markah ni. Okey, ada masa lagi untuk hafal. Seterusnya kita tengok contoh-contoh soalan pada bahagian jim. Okey, macam biasa dia akan bagi syair. Apa is soalan berdasarkan syair? Istakhriz qafiyah. Nampak dah soalan tu kata, nakkan qafiyah, cari qafiyahnya. Tiga markah setiap qafiyah ni satu markah. Okey, soalan kedua, sami namakan nau min haitsu asmaul qafiyah. Okey, nama qafiyahnya berdasarkan daripada kofiah yang kita dapat. Itu mungkin soalan jim. Okey, soalan dal. Soalan daripada tajuk darurat syariah, Soalan nak bayin. Apakah darurat syariah yang wujud pada dua bait di bawah ni? Okey, bait yang pertama, bait yang kedua. Okey, kita dah sedia maklum dah tentang syair ni. Kita dah jumpa syair ini dalam kitab. Kena faham manakah kalimah-kalimah yang melibatkan darurat syariah baru boleh kita keluarkan. Dan inilah cara untuk menjawab. Kalau soalan takrif bagi rawi mutlak Iza kana rawi mutaharri. Rawi muqayyad Iza kana rawi sakin. Senang kalimah dia simple. Tapi kalau kita tak hafal, masya-Allah rugilah kita hilang empat markah. Okey, kalau takrif kat sini enam markah. Majrah harakah rawi mutlak. Nafas harakah wasal. Ras fathah harful ladhi qabla alif taksis enam markah. Pelajar-pelajar, tolong sangat hafalkan semua supaya sepuluh markah ni dalam tangan. Okey? Soalan Jim. Dia bagi syair. Soalan istakhris kofiyah. Manakah Ustaz sukalah buat kotak macam ni? Keluarkan kofiyah. Hisufun. Kofiyah kedua, adilu. Kofiyah ketiga, mam. Kenapa? Kita tengok. Sebab dua sukun. Sukun pertama, mim. Sukun kedua, alif. Dan harakah sebelumnya. Dapatlah mim, alif, mim. Itu jawapan dia. Dan nama kofiyah. Kita tengok. Ada tak ada berapa harakat di antara dua sukun? Tak ada. Okey yang bawah ni tak ada. Jawapan dekat qaf yang mutaradif. Ini apa? Adilul alib sukun yang pertama lepas lam adil lu ni sukun Ada dua dal dengan lam. Kalau dua harakat qafiyah mutadarik. Mhm. Mm Sufun. Ada berapa harakat? Ada nun fa dengan sin. Tiga harakat. Jawapannya, dekat qafiyah mutarakib. Ini soalan jim. Dan yang terakhir, pelajar-pelajar yang saya nak kongsikan ialah bayin darurat syi'ariya al-mawjuda fil baytin al-atin. Dia nak apa? Darurat syi'ariya. Apa kalimah dia? Macam mana dapat empat markah? Ah, okey, empat markah. Jangan keluarkan kalimah saja. Sebab takkan kalimah ni mirdasa dengan ajlal ini dapat dua markah. Pasti nak keluarkan nauk dia. Kenapa mirdasa? Sebab tarakatan win munsarif. Kenapa ajli? Fakul harful mudgha fi ghairi. Kena keluarkan naut dia. Barulah kita confident, kita yakin empat markah. Mirdasa satu markah, ajla satu markah, naunya tarakatan min musarif satu markah. Fakul harful mudgha fi ghairi satu markah. Ha, ini yang perlu kita fokuskan. Semua tajuk eh pelajar-pelajar Ustaz harap sangat semua dapat uh, beri, fahamkan apa yang konteks yang Ustaz uh, kongsi kepada semua dan juga uh, yang inilah insyaallah itu saja yang Ustaz boleh kongsikan pada semua pelajar pada segmen ini Ustaz serahkan kembali kepada Syafiqah. Terima kasih. Masya-Allah itu dia penjelasan daripada Ustaz kita mengenai dengan ilmu qafiyah ya Ustaz. Ah, ya, jadi Ustaz untuk kesimpulan apa yang rumusan yang boleh Ustaz kongsikan kepada kami semua? Terima kasih Syafiqah. Uh -huh. Pelajar-pelajar harapan Ustaz dalam ilmu atau kertas arq ini hampir separuhnya banyak ta'rif ta jadi harapan besar sangat ustaz kepada pelajar iaitu dapat hafal semua takrif yang ada dalam kitab. Okey bayangkan kita penat kita menghafal tapi kita dapat hasilnya dengan dapat jawab soalan-soalan berkaitan dengan takrif. Sebab untuk dapatkan lulus pelajar-pelajar semua, soalan takrif takkan lari daripada kita. Ha, dah dapat semua soalan takrif, kita dapat jawab sebab kita faham. So itulah harapan ustaz untuk semua pelajar-pelajar yang mengambil stam pada tahun ini, moga mumtas untuk kita semua insya-Allah. Amin amin ya Rabbul alamin. Jazakumullah khairan jazak kepada ustaz, ustaz Ari pada hari ini dan terima kasih juga kepada semua pelajar-pelajar yang menonton kami hingga ke hujung siaran. Jadi insya-Allah semoga berjaya menjada wajada sukses tam 20 21. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.